Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tuan-tuan muslimin muslimat yang dikasihi oleh al Allah Subhanahu wa ta'ala syukur pada Allah Hari ini kita bertemu lagi untuk program Siri Al-Quran sahabatku dan insya Allah Kita akan masuk pada Tajuk perbincangan kita yang baru pada hari ini Iaitulah berkait Huraian makhraj khas bagi huruf Hijaiyah pada minggu yang lalu kita telah berbincang mengenai makhraj huruf iaitulah makhraj am dan juga makhraj khas uh, pembahagian makhraj tersebut dan juga uh, pandangan dalam um, ulama qiraat ah dan juga ulama nahwu dalam bahasa Arab mengenai pembahagian makhraj-makhraj yang ada dan insya-Allah hari ini kita perincikan lagi berkait dengan makhraj khas bagi huruf-huruf hijaiyah insya-Allah. Baik, tuan-tuan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, ini adalah huraian 17 makhraj yang masyhur lagi terpilih iaitulah mengikut pandangan al-Imam al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi dan juga pilihan Imam Ibnu al-Jazari seperti mana huraian yang berikut yang mengatakan 17 uh, makhraj khas ini tonton sekalian seperti mana yang telah saya sebut pada pertemuan kita yang lepas baik yang pertama sekali iaitulah disebut sebagai rongga iaitulah ruang udara tekak hingga ke mulut keluar daripadanya huruf mad yakni huruf alif huruf waw dan juga huruf ya seperti mana kata al-imam ibnu al-jazari fa alif al-jawfi wa uktaha wa hi huruf al-mad li al-hawa'i tantehi apa maknanya maka alif dan dua saudaranya iaitu huruf waw dan juga huruf ya mad Makhrajnya di bahagian rongga dan dialah huruf-huruf mat yang berakhir di ruang udara mulut. Maknanya di sini huruf alif, huruf waw dan juga huruf ya adalah huruf yang keluar di bahagian rongga mulut. Yang mana alif, waw dan ya ini adalah alif, waw dan ya yang sukun yang huruf-huruf mat. Itu yang pertama tuan-tuan sekalian. Seperti mana juga kata uh, Al-Imam Sahib Al-Salsabil Al-Syafiq. فالجوف مخرج حروف المد عند الخليل ثابت في في العدي والاخراني الجوف أسقاه وأخرج الحروف سواه maka jawf iaitu makhraj bagi huruf mad di sisi al-Khalil yang mengirinya pada bilangan yakni makhraj dan dua pendapat yang lain menggugurkannya kedua-duanya mengeluarkan huruf-huruf dari selain daripadanya yakni al-jauf maka di sini tuan-tuan dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala ini adalah dalil ataupun matan yang menjadi rujukan kita yang mengatakan uh, rongga mulut itu terkeluarnya daripada huruf-huruf mad iaitu huruf alif waw dan juga huruf huruf ya adapun imam asy shatibi imam qutrub dan mereka yang menggugurkan makhraj al-jauf ini yakni tidak mengira al jawf sebagai makhraj khas mengatakan bahawa alif makhrajnya di pangkal halqum sama seperti mana huruf hamzah yang berada di pangkal halqum dan huruf waw ma sama makhrajnya dengan waw dan ya ma sama makhrajnya dengan huruf ya seperti mana kata al imam syatibi thalathun bi aqsal halqi wa ithnani wasta wa harfan minha awwal al khal awwal al halqi jumila dikumpul tiga huruf di pangkal halqum Dua huruf di tengahnya dan dua huruf daripadanya di hujung halqum. Maka di sini tuan-tuan yang dikasih oleh Allah SWT sekalian. Ini juga merupakan dalil bagi Imam Ash-Shatibi yang menggugurkan Al-Jawf daripada makhraj huruf yang disebut sebagai makhraj khas ini tuan-tuan sekalian. Baik. Yang kedua yang disebut sebagai pangkal halqum. Yang ini hampir ke arah dada keluar daripadanya huruf H dan juga huruf Hamzah. Jadi kita berbicara mengenai makhraj khas, makhraj am uh, di bahagian rongga dan termasuk juga makhraj khas di sini. Bahagian rongga mulut adanya tiga huruf. Iaitulah huruf alif, huruf waw dan juga huruf ya yang mat, yang, yang sukun. Yang kedua bermula daripada huruf halkum di sini iaitu huruf yang disebut sebagai pangkal halkum. Kalau di sini tuan-tuan sekalian adanya huruf halkum kita, Bagai halkum kita, di pangkal halkum ini adanya dua huruf yang disebut sebagai huruf ha dan juga huruf hamzah. Huruf ha simpul yang kita yang kita panggil yang dikenali dalam masyarakat kita ini huruf ha simpul dan juga huruf hamzah keluarnya daripada uh, pangkal halkum. Kalau kita sebut huruf hamzah a i u, begitu juga dengan huruf ha ha hi berlaku seperti mana kata al Imam Ibn Al Jazari thumma al Aqsal halqi hamzun haun kemudian pangkal halqum itu adalah makhraj bagi huruf hamzah dan juga huruf ha dan seperti mana kata Imam As-Sahib Al, al Salsabi Al Syafi wal halqu min aqsahu hamzun haun katanya dan halqum itu daripada tengahnya keluar hamzah dan juga ha ini adalah huruf yang keluar di bahagian pangkal halqum Baik, kemudian disebut lagi tuan sekalian huruf ha dan juga hamzah yang keluar daripada pangkah halkot adalah satu makhraj kulli. Disebut makhraj kulli iaitu makhraj secara keseluruhan. Adapun kedua-duanya dipisahkan oleh makhraj juz'i iaitu makhraj secara terperinci. Kata ulama tajwid tuan-tuan sekalian, huruf Hamzah lebih hampir ke arah dada ataupun hak atas sedikit daripadanya. Ada juga pendapat mengatakan bahawa Hamzah dan hak itu pada martabat yang sama. Ini khilaf dalam kalangan para ulama. Adapun huruf Ha dan juga huruf Hamzah adalah huruf yang keluar di bahagian pangkal Halkum. Dan juga perlu kita ambil perhatian tuan-tuan sekalian. Setengah ulama antaranya Imam Syatibi mengatakan bahawa keluar daripada pangkal Halkum itu tiga huruf. Iaitulah huruf Alif, huruf Ha dan juga huruf Hamzah tetapi mereka berselisih pendapat mengenai turutan makhrajnya sebahagian daripada mereka itu mengatakan bahawa keluar daripada hamzah kemudian huruf ha dan kemudian huruf alif berdasarkan kepada perkataan Sibawai ada pun berdasarkan kepada perkataan Al Jarabardi bahawa keluar daripada huruf daripadanya hamzah kemudian alif dan dan juga kemudian huruf ha ini adalah uh, khilaf juga dalam kalangan ulama dari sudut, dari sudut, susunan huruf yang yang mengira huruf alif juga sebahagian daripada huruf huruf Halkum. Ada adapun yang masyhur mengikut Imam Al-Jazari yang berada di pangkal halkom adalah huruf hamzah dan juga huruf ha Adapun huruf alif berada di bahagian rongga mulut. Kemudian tuan-tuan sekalian, kita melihat lagi uh, di bahagian pertengahan halkom. Daripada pangkal halkom kemudian kita naik berada di pertengahan halkom di sini, maka keluarnya daripadanya iaitu ia huruf ha yakni ha pedas dan juga huruf ain. Seperti mana kata al-Imam Ibnul Jazari, "Tsumma liwastihi fa'ainun ha'un." Kata beliau, kemudian pertengahannya, yang di pertengahan halkum adalah makhraj bagi huruf a'in dan juga huruf ha'. Jadi beza tuan-tuan sekalian, huruf ha simpul berada di bahagian pangkal halkum. Ada pun huruf ha yang pedas berada di pertengahan halkum. Jadi perkara ini perlu kita ambil perhatian. Bimbang kita tertukar dalam bacaan Al-Fatihah kita terutama dalam salat kita. Seperti mana kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin kita membaca dengan huruf ha simpul al h -Ha. alhamdulillah itu boleh merosakkan kepada solat kita tuan-tuan sekalian begitu juga dengan bismillah permulaan al-fatihah kita kita membaca dengan bismillahirrahmanirrahim dengan huruf ha ha yang simpul itu tuan-tuan maka juga boleh merosakkan solat kita sedangkan bismillahirrahmanirrahim adanya di situ adalah huruf ha yang pedas dan ini huruf hak yang, yang keluarnya di bahagian pertengahan halkum, bukannya hak yang keluar di bahagian pangkal halkum. Maka, perlu kita ambil perhatian dalam bacaan Al-Fatihah kita. Baik, tonton dikasih Allah SWT sekalian. Kita lihat lagi, huruf hak dan juga huruf a'in yang keluar dari tengah halkum adalah satu makhraj kulli. Iaitu makhraj secara keseluruhan, Adapun keduanya dipisahkan oleh makhraj juz'i atau makhraj secara terperinci. Dan sebagian ulama tajwid mengatakan bahawa huruf Ain lebih hampir ke arah pangkal halkun daripada huruf Ha. At. Atas sedikit daripadanya dan ini adalah pendapat Makib bin Abu Talib, Imam Ash-Shatibi dan Imam Ibn al Jazari berdasarkan perkataan Sibawai. Sebagian ulama tajwid mengatakan bahawa huruf Ha yang pedas itu lebih dahulu daripada huruf Ain. Dan ini adalah pendapat Abu Al-Hasan Ash-Shuraih. al hasan al shuraih Berdasarkan perkataan Abu Al-Abbas Al Al-Mahdawi Ada juga pendapat mengatakan bahawa Ruh Haq dan juga Ruh Ain pada martabat yang sama Kata Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi Jika tidak ada pada hak, itu ha, Itu Buhah Ataupun Serak dan Parau Dan jika tidak ada pada Ain Itu uh, Bu' Bu'ah iaitu suara yang kembang nescaya jadilah kedua-duanya suara yakni bunyi yang sama ini juga khilaf dalam kalangan para ulama yang para ulama tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang perlu kita tahu sekarang ini adalah huruf yang keluar di pangkal halqam adalah huruf hamzah dan juga huruf ha huruf yang keluar di bahagian pertengahan akum itulah huruf ain dan juga huruf ha dan kita lihat satu lagi huruf yang keluar di bahagian hujung halqam itulah keluar daripadanya dua huruf iaitu huruf kha dan juga huruf ghain huruf kha dan juga huruf ghain. Maka di sini jelas huruf ghain berada di di hujung halkom. jangan tertukar lagi tuan-tuan dengan huruf ra. Ramai orang membaca huruf ghain dengan huruf ra, huruf ra dibaca dengan huruf ghain. Contoh dalam Fatihah kita pada kalimah ghairi. Ghairi ada yang membaca dengan ra, dua-dua ra. Ada juga membaca dengan dua-dua ghain, ghairi. Itu perlu diambil perhatian supaya tidak menjadi kesalahan dalam bacaan Al-Fatihah kita. Baik, kita lihat apa dalilnya yang disebut hu huruf yang keluar di hujung halkum adalah huruf khat dan juga huruf ghain. Kata Al-Imam Ibn Al-Jazari, Adnahu ghainun kha'uha. Hujungnya, iaitu yani hujungnya halkum. Tadi kita dah berbicara huruf pangkal halkum, pertengahan halkum. Yang disebut dalil di sini, hujungnya, iaitu yani hujung padanya halkum itu adalah makhraj bagi huruf ghain dan juga huruf khat. Begitu juga kata sahib al salsabi al bi al-syafi wal ghain wal kha'u bi adna halqi adna, bahagian adna, bahagian uh, hujung halqum. Iaitulah dan ghain serta kha' itu makhrajnya di hujung halqum. Adna, disebut adna. Baik, tuan-tuan yang dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Sebagian ulama tajwid mengatakan bahawa huruf ghain lebih hampir ke arah tengah halqum. Ada pun kha' atas sedikit daripadanya. Ini adalah pendapat Abu Al-Hasan Syuraih. Imam Syatibi dan Imam Ibn Al-Jazari berdasarkan perkataan si bawah. Sebagai ulama tajwid mengatakan bahawa Rukha itu lebih dahulu daripada Ghain. Dan ini adalah pendapat Maki bin Abu Talib dan Al-Qayruwani. Ini juga khilaf dalam kalangan ulama susunan yang mana lebih dahulu, yang mana terkenal. Ini juga khilaf. Yang paling yang paling penting kita mengetahui adalah huruf Ghain dan juga huruf Rukha adalah huruf yang keluar di bahagian hujung halkum. Baik, tuan-tuan dikasih Allah SWT sekalian. Kita berhenti setakat ini dulu untuk hari ini insyaAllah bagi siri yang pertama, bahagian yang pertama untuk tajuk perbincangan kita huraian bagi makhraj khas untuk huruf-huruf hijaiyah dan insyaAllah akan datang kita akan sambung lagi huraiannya bagi huruf yang keluar di bahagian al-lisan yang bahagian lidah kita lihat secara terperinci huruf yang keluar di pangkal lidah huruf yang keluar di tepi lidah, di tengah lidah, hujung lidah dan sebagainya. InsyaAllah kita akan dapat mengetahui satu persatu huruf-huruf hijaiyah yang keluar daripada bahagian lidah ini insyaAllah. Terima kasih untuk pertemuan hari ini. Semoga manfaat untuk kita semua. Semoga apa yang kita tahu pada hari ini boleh kita apply, aplikasikan dalam bacaan Al-Fatihah kita sekurang-kurangnya bagi memastikan solat kita sempurna betul diterima oleh Allah SWT kerana Al-Fatihah merupakan salah satu rukun qawli yang ni rukun dalam solat kita Kalau kita salah baca maka rosaklah solat kita tuan-tuan sekalian Mudah-mudahan video ini ataupun pengajian ini sedikit sebanyak mampu membetulkan ibadat kita Mampu menjadikan ibadat kita sempurna Mampu menjadikan bacaan Al-Quran kita Sama seperti mana diturunkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam InsyaAllah mudah-mudahan Terima kasih Wallahu ta'ala alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh